Tugas menyebar luaskan penerangan mengenai khidmat ahli parlimen dan Dewan Undangan Negeri perlu dipikul oleh semua 3 juta ahli UMNO. Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh berkata, tugas ibu pejabat parti hanyalah menyediakan bahan untuk dikongsikan melalui semua platform media sosial. Muhammad Akmal berkata, istilah politik telefon bimbit yang diutarakan oleh Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, bukan sekadar ahli UMNO buka aplikasi WhatsApp untuk dapatkan maklumat terkini. Beliau berkata demikian semasa sesi pengulungan naib-naib Presiden, Timbalan dan Presiden Perhimpunan Agung UMNO 2024 pada Sabtu. Dalam ucapannya, Muhammad Akmal meminta perwakilan yang berada dalam Dewan Merdeka, Pusat Perdagangan Dunia Kuala Lumpur WTC KL untuk membuka aplikasi media sosial masing-masing, namun para perwakilan menyatakan kesukaran berbuat demikian kerana sambungan internet yang lemah. Secara spontan, beliau mencadangkan kepada Presiden UMNO agar Menteri Komunikasi digantikan dengan wakil daripada UMNO.